Kau ada lukis apa? Ini ada kaki. Tak, tangan kot. Ini tangan. Ini khusus. Tak tahu apa dia buat ni? Ini kepala. Ah, tu kepala. Dia buat ni kot. Lompat. Lompat ke ni? Lompat. Dia lompat. Orang naik tu, naik apa yang tu? Apa nama tu? Spider-Man. Ha. Oh. He's making a shape of Spider-Man. Ada ni. Spider-Man. He's Spider-Man. He's like the Spider-Man. He's following him.